Kaedah Al-Jabari adalah satu pendekatan pembelajaran Al-Quran cara mudah dan pantas, di mana pelajar yang buta huruf Quran boleh bukan sahaja membaca bertajwid tetapi juga menulis rasam Usmani dalam masa maksimum 30 jam. Kaedah ini tidak memberi tekanan dan ancaman kerana ia dilaksanakan melalui pendekatan fun and active learning. Keistimewaan kaedah Al-Jabari berbanding dengan kaedah pembelajaran Al-Quran semasa yang lain ialah ianya adalah satu-satunya sahaja kaedah yang membolehkan pelajar menulis rasam Usmani berbaris. Teras utama pembelajaran kaedah Al-Jabari ialah menggunakan titian ingatan yang berbentuk nada dan seni kata lagu untuk memudahkan pemahaman dan daya ingatan. Penggunaan nada dan lagu dalam pembelajaran telah terbukti dapat memudahkan para pelajar mengingat kembali apa yang dipelajari. Kaedah Al-Jabari diilhamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menepati proses pembelajaran semula jadi atau natural learning process, di mana pedagogi pembelajaran ini membantu pelajar menerima dan mengekalkan bahan di memori. Namun apa yang terpenting, pedagogi ini membantu pelajar mengingat semula atau recall, iaitu yang menjadi asas kritikal bagi setiap apa yang dipelajari. Apa yang membantu proses pembelajaran ialah penggunaan semua panca indera seperti mata, mulut dan telinga serta anggota yang membantu daya pembelajaran. Kajian telah membuktikan bahawa panca indera seperti penglihatan, pendengaran dan tutur kata yang disertakan dengan sentuhan pergerakan saling memberi peresapan dan seterusnya pengekalan. Dan apa yang paling penting ialah pengingatan semula apa yang dipelajari.
Titian ingatan bukan sahaja pembantu daya ingatan kerana nada dan seni kata lagu yang mempunyai makna, tetapi susunan huruf-huruf yang diolah urutannya mengikut proses pembelajaran sesuai dengan bacaan sebutan kalam Allah yang betul. Hakikatnya memori dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai berbilion sel yang boleh menerima dan menyimpan semua data dari panca indera. Masalah yang dihadapi ialah pengingatan semula. Justeru ungkapan "We never forget but only fail to recall", kita tidak pernah lupa, hanya gagal untuk mengingat. Maka apa-apa teknik yang membantu proses pengingatan semula adalah kunci pembelajaran. Di sinilah kaedah Al-Jabari memberi penyelesaian. Pembangunan kaedah Al-Jabari bukanlah dibuat secara sewenang-wenangnya. Ini kerana ia diasaskan oleh Dr. Randus Haji Yusof Sodiq, merupakan seorang pendidik dan pembangun kaedah pengajian agama di Indonesia yang sudah lama berkhidmat di sekolah dan Departemen Agama Indonesia. Berasaskan kesedaran beliau tentang terhadnya masa pelajaran Al-Quran di sekolah, beliau telah mula mencipta kaedah yang lebih mudah dan cepat. Usaha beliau telah dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila penyempurnaannya diilhamkan ketika beliau berada di Masjidil Haram. Sejak 2008, kaedah ini telah dikembangkan di Indonesia melalui beberapa ujian umum dan rasmi yang telah dilaksanakan di berbagai daerah Indonesia termasuk di Deli Serdang, Sumatera Utara, di mana tenaga pengajar Al-Jabari Malaysia telah turut serta di sana. Kaedah ini juga mendapat pengiktirafan oleh Departemen Agama Indonesia dan digunakan dalam kurikulum pendidikan agama Indonesia. Pada penghujung tahun 2011, Yayasan Semesta Berdaftar telah diperkenalkan kaedah Al-Jabari ini, di mana Profesor Datuk Dr. Zulkifli bin Muhammad Yusof telah menguji dan menilai sendiri secara langsung di Indonesia. Beliau telah yakin tentang keberkesanan dan keunggulan, seterusnya memutuskan untuk membawanya ke Malaysia. Yayasan Semesta Berdaftar telah menjalankan kursus Training of Trainers di Masjid Tun Abdul Aziz dan juga Majlis Agama Islam Selangor, MAIS, bertujuan melaksanakan kumpulan tenaga pengajar bagi kaedah ini. Kaedah ini juga telah dinilai oleh Center of Quranic Research di Malaya, CQR, dan diperakui sendiri oleh pengarah CQR serta mendapat kerjasama penuh untuk mengembangkan di Malaysia sehingga ke luar negara. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'au kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tairun ababil. Tarmihim bihijarot min sijil faja'alahum ka'asbim ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut tadasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun. Kalau taklamun ilmam yaki Latarun al-jahim Summa latarun naha aynan yaki Summa latus'alun na yawmaydin aninahim. My name is Halima
my mama Jia. I'm from Yunnan, China. I'm 19 years old. Before I come to Malaysia, I cannot read Quran. But after 20 hours, I can read and write. Sila. Un sila. Zi. Zila. La un zila. Min. Lika. Saya telah memeluk agama Islam sudah 12 tahun, tetapi saya tetap membaca Al-Quran. Selepas belajar dan menggunakan metode Al-Jabari ini, sekarang saya sudah pandai membaca dan menulis dengan betul. Metode Al-Jabari ini memang sesuai untuk mu'alaf seperti saya. Setelah belajar dan sudah pandai membaca Al-Quran, suami saya bertambah sayang dengan saya. Teknik ini bukan merupakan satu yang kita katakan saingan kepada aktiviti-aktiviti ataupun program-program yang telah pun dilalui, dilakukan, ditemui oleh sahabat-sahabat kami sebelumnya, seperti program Baghdadi, program Kiraati, program Ikra, Hatawiyah dan sebagainya. Ini adalah merupakan program ke arah menyempurnakan lagi peluang bagi membolehkan orang menguasai Al-Quranul Karim dengan cara yang cepat dan juga berkesan. Diharapkan program ini, iaitu program Jabari ini, dapat mengisi ruang-ruang yang masih kosong, yang adanya kekurangan-kekurangan pada program yang lain itu. Kelebihan program ini adalah kita berupaya untuk memberi kekuatan kepada para pelajar ataupun mereka yang membaca Al-Quran ini. Yang pertamanya, boleh membaca Al-Quran melalui teknik dan kaedah yang kita perkenalkan. Dalam tempoh 30 jam mereka boleh menguasai Al-Quranul Karim, iaitu boleh membaca Al-Quranul Karim. Dan teknik ini juga akan memberi kekuatan yang kedua, iaitu mereka boleh menulis rasam ataupun ayat Al-Quranul Karim. Saya fikir program ini tidak ada pada program-program yang lain, yang hanya ada pada program kami, iaitu program Jabari. Pada masa yang sama, program Jabari ini juga turut melengkapkan keupayaan seseorang itu bagi menguasai ilmu tajwid. Dengan tiga kekuatan yang ada pada program ini, kita yakin ia akan mendapat sambutan yang baik dari kalangan masyarakat, dan kita berhasrat menterjemahkan program ini sampai pergi jauh daripada itu, termasuklah kepada kalangan para mu'alaf, mereka yang baru masuk Islam, kepada kalangan orang-orang asli yang mereka sebelum ini mungkin tidak begitu cukup ruang untuk mempelajari Al-Quran Karim. Kita fikir sebahagian daripada sebab orang-orang ini yang masuk Islam kemudian keluar daripada agama Islam adalah kerana kekosongan jiwa mereka. Jiwa mereka kosong. Kosong itu maknanya tidak ada satu pengisian di dalam jiwa mereka. Saya maksudkan di sini ialah Al-Quran Karim. Al-Quran ini yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut yahdi lillati hiya aqwam, yang memberi garis panduan, memberi petunjuk kepada kehidupan yang baik dan sempurna, itu tidak dirasai oleh mereka kerana Al-Quran itu tidak ada dalam jiwa mereka. Saya dan Center Quran, Pusat Penyelidikan Quran Islam Melayu, telah menjalankan beberapa siri penyelidikan dari segi comparative study, program-program membaca Al-Quran ini di kalangan pelajar-pelajar yang kurang upaya. Alhamdulillah, anak-anak yang autism misalnya minat sekali dengan program Jabari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merestui usaha kita dan diberi hidayah. Keberkesanan kaedah Al-Jabari ini telah mendapat liputan media massa dan juga laman sosial.
untuk maklumat lanjut, sila hubungi 0379310022 atau boleh emailkan kepada ipad2u@yahoo.com atau datang sendiri ke Institut Pengajian Al-Quran IPAC atau Yayasan Semesta Berdaftar, Yayasan Masjid Tun Abdul Aziz, Jalan Semangat, Seksyen 14, 46100, Petaling Jaya, Selangor, Darul Ehsan.